Ya, selamat sejahtera pelajar. Apa khabar semua? Kali ini kita bertemu untuk topik form 1 iaitu nisbah kadar dan kadaran pelajaran 1 dengan soalan-soalan kebat. Baik pelajar, terus kepada soalan. Soalan pertama di sana. 3,375 bata dihantar ke 3 buah tapak pembinaan PQR mengikut nisbah 5 nisbah m nisbah 3 so p nisbah p nisbah q nisbah r adalah sama dengan 5 nisbah m nisbah 3 okey pelajar sekarang jika jumlah batu bata yang dihantar ke p dan r ialah 1800 cari nilai m so di sini pelajar apa yang pelajar kena ingat nisbah ini adalah bahagian nisbah adalah bahagian so sekarang apa dia beritahu di sana Jumlah batu yang dihantar ke P dan R. P dan R. Ialah di sini P lima bahagian. R adalah tiga bahagian. So, lapan bahagian di sana. Lapan bahagian menunjukkan seribu lapan ratus. Dia suruh kita cari M. Kita bina kadar pelajar. Kita bina yang kita nak cari bahagian. So, seribu lapan ratus batu-batu adalah menunjukkan lapan bahagian. Sekarang kita cari untuk keseluruhan 3300, 3375 menunjukkan berapa bahagian. So, kita buat kadar terus 3375 didarab dengan 8. bahagikan dengan 1800. Bahagikan pelajar, bahagi 8 dapat 1 Bahagi 8 dapat 225. Bahagi 225 dapat 1. Bahagi 225 dapat 15. Ya, yeah. kita dapat 15 bahagian. 15 bahagian pelajar. So, sekarang. So, mana nak ada masalah untuk mencari M? Oleh sebab itu, M sebenarnya keseluruhan adalah 15 bahagian ditolak dengan P dan R adalah 8 bahagian. So, dapat sama dengan 7 bahagian itu saja pelajar. Boleh faham? Ya, bagus. Kita kepada soalan yang kedua. RMX dibahagikan antara Justin, K7 dan juga Ramad. Justin, nisbah K7, nisbahkan dengan Ramad. Mengikut nisbah 5, nisbah 10, nisbah 3. Okey, sekarang tengok pelajar. Perbezaan wang di antara Justin dan Ramai. Justin dan Ramai di sini dalam bahagian berbeza sebanyak dua bahagian. Dua bahagian. Dia dah kata dalam nilai. Ini adalah nilai 250 ringgit. Boleh faham pelajar? Sekarang hitungkan wang yang diterima oleh Keson. Mana ada masalah pelajar? So sekarang dua bahagian, dua bahagian mainunjukan 250 ringgit kalau k7 di sana adalah 10 bahagian so kalau 10 bahagian pelajar buat lagi sekali kadar terus 10 darab 250 dibahagikan dengan 2 boleh pelajar bahagi 2 dapat 1 bahagi 2 dapat 5 5 darab 250 so sebenarnya adalah sama dengan RM125 Kosong itu saja pelajar Mana ada masalah One more Kita tengok di sana Satu aloi diperbuat dari logam P, Q dan R mengikut So P, nisbah Q, nisbah R Adalah mengikut Satu nisbah lapan Nisbah tiga Sekarang Jisim logam R yang digunakan adalah 96 gram lebih daripada P. Okey, dia bandingkan R dan P dalam nilai. Kita tengok. R dan P ini berbeza sebanyak berapa? Dua bahagian. Dua bahagian menunjukkan dalam nilai berbeza sebanyak 96 gram. Itu saja nak bina kadar pelajar. So, apa yang dia tanya? Hitungkan jisim dalam gram bagi aloi tersebut. So, kita bina kadar. Dua bahagian. Dua bahagian menunjukkan 96 gram. So, dia tanya keseluruhan jisim bagi aloi. Jisim bagi aloi PQR ini terdiri dari berapa bahagian? 1, 8, 9, 9 tambah 3, 12 bahagian. Itu saja pelajar. 12 bahagian menunjukkan 12 darab 96 dibahagikan dengan 2. Bahagi 2 dapat 1. Bahagi 2 dapat 6. 6 darabkan dengan 96. Kita dapat 576 gram. Boleh pelajar? Ya, bagus. Ya, pelajar. Kita tengok soalan yang keempat di sana. Ini pun satu soalan kebaik. Tiga rakan baik Ana, Jana dan Zayana bersama-sama membuat pelaburan dalam perniagaan kosmetik. Nisbah modal pelaburan Ana kepada Jana. Okey. Dia beri bandingkan di antara dua orang dulu. Ana kepada Jana. Ialah tujuh nisbah lapan. Manakala nisbah modal Jana kepada Zayana. Jana kepada. Sorry. Jana kepada Zayana. Ialah empat nisbah lima. Okey. Empat nisbah lima. So, sebelum kita tengok yang berikutnya pelajar. Sekarang apa dia tanya? Jika modal pelaburan yang paling tinggi antara mereka bertiga ialah RM12,000. Berapakah jumlah pelaburan mereka? So, kita cari nisbah ketiga-tiganya. Di sini yang sama adalah jana. So, bila sama jana, kita samakan bahagian untuk jana. Empat, kita nak jadikan lapan, darab dua. Kalau sebelah kiri darab dua, sebelah kanan pun mesti darab dua pelajar. Okey. So sekarang ini adalah tujuh nisbah lapan. Yang ini pula adalah lapan nisbah sepuluh. Ini bererti Anna kepada Jana kepada Zayana adalah tujuh nisbah ini dia. Sudah sama? Lapan nisbah sepuluh. Boleh faham pelajar? Okey. Sekarang baru kita tengok. Jika modal pelaburan paling tinggi antara mereka, paling tinggi dalam bahagian adalah Zayana. So, dia dah kata Zayana adalah 10 bahagian. 10 bahagian menunjukkan modal pelaburan paling tinggi dalam RM adalah RM12,000. Apa yang dia tanya? Berapakah jumlah pelaburan? Okey, jumlah pelaburan di sana sebenarnya adalah sama dengan berapa bahagian? 7 tambah 8, 15. 15 tambah 10, 25 bahagian. 25 bahagian. So, menunjukkan berapa? Cari saja dengan kadar terus. 25 darab 12,000 dibahagikan dengan 10. Kosong dengan kosong boleh ringkaskan. 25 darab dengan 1,200 RM30 ribu That's all pelajar Mana ada masalah boleh faham? Ya yeah. Yang berikutnya pelajar Kita tengok soalan nombor lima Liza, Farah dan Alia berkongsi wang membeli sebuah pangsa puri mengikut nisbah Okey, mula-mula Liza nisbahkan dengan Farah Nisbahkan dengan Alia Membeli dengan nisbah 5 Nisbah 4 Nisbah Tiga. Liza telah menyumbangkan sebanyak tujuh puluh ribu. Okey, tengok. Liza di sana adalah lima bahagian. So lima bahagian, bahagian menunjukkan tujuh puluh ribu ringgit. Okey, sekarang apa dia? Nak kita cari keseluruhan dulu. So lima tambah empat sembilan, sembilan tambahkan dengan tiga dua belas bahagian. So, 12 bahagian menunjukkan berapa? Itu yang dia tanya sini. Berapa harga asal pangsa puri itu? So, 12 didarabkan dengan 70,000 dibahagikan dengan 5. Bahagikan dengan 5 dapat 1. 70 bahagi 5 dapat 14,000. Okey. Sekarang, 12 darab 14, 168 ribu. Itu dia pelajar untuk soalan satu. Mana ada masalah ini? Boleh faham? Ya. Yang berikutnya pelajar. Apa dia kata? Lima tahun kemudian, pangsa puri itu dijual dengan harga RM249,000. So, dan keuntungan dibahagi mengikut nisbah 4, nisbah 3, nisbah 2. Sekarang, lagi sekali. Untung. Untung sebenarnya pelajar. Untung sebenarnya adalah sama dengan harga jual tolak harga beli. Okey, harga jual dia adalah sama dengan RM249,000. Ditolakkan dengan harga beli kita sudah kira tadi RM168,000. So, kalau tolakkan di sini kita dapat RM81,000. Ini dia untungnya. Sekarang apa dia kata? Mengikut keuntungan dibahagikan lagi sekali. Liza, Farah, Alia. Sekarang untung dibahagikan dengan nisbah 4, 3, 2. So, hitungkan untung yang diterima oleh Alia. Mana ada masalah pelajar? Lagi sekali. Sekarang 4, 3, 7. 7 tambah 2. 9 bahagian. 9 bahagian menunjukkan. Untung dia 81,000. So dia tanya bahagian alia dua bahagian menunjukkan dua darab 81,000 dibahagi sembilan. Bahagi sembilan dapat satu, bahagi sembilan dapat sembilan. So dua darab sembilan pelajar sama dengan 18,000. Itu saja ada masalah pelajar boleh faham. Ya, kita berhenti di sini untuk kali ini. Kita jumpa lagi dalam pelajaran kedua untuk soalan yang lebih rumit lagi. Bye pelajar.